Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam bahagia. And then salam 21 guys. Okay. So guys, bersama saya Farid Farhan. Seperti biasa, jangan lupa subscribe sub channel Farid Farhan dalam YouTube channel anda untuk mengikuti perkembangan-perkembangan terbaru dalam PES Mobile 2021 guys. Okay guys, so sebelum tu pada korang baru di channel Farid Farhan, okay, anda boleh tekan di playlist dan senarkan video-video yang mungkin anda semua tertinggal. Okay. So kalau macam suara saya kurang jelas ni, saya minta maaf sebab hari ni tak berapa nak sihat sangat. Okay, so kita teruskan guys. Okay, untuk kali ini seperti korang lihat di title untuk video saya kali ini, memang hari ni saya tak draw lah untuk Iconic Moment of AC Milan. Untuk kali ini saya minta maaf. Okay, sebelum tu kita lihat untuk AC Milan kali ini, yang mana kita ada 3 orang, boleh dikatakan the 3 Dutchman lah. Okay, yang mana first kita ada Van Basten. Dia punya match rating adalah 99 untuk club booster, dan untuk yang biasa adalah 97 saja. Okey. Seterusnya kita ada Raikat. Okey, Raikat ni boleh dikatakan agak padu lah, dia punya match rating pun agak tinggi untuk club booster, iaitu 99. And last but not least kita ada Gulit. Dia punya match rating untuk club booster 98 guys. So okey, yang mana ketiga-tiga player ini saya dah dapat lah yang untuk legend biasa, dan saya macam tak berminat sangat lah sebab kita dah ada legend biasa. So saya kalau boleh saya nak player yang sebelum dapat lagi. Okey, so kepada korang yang dapatkan ataupun draw di AC Milan ni, saya ucapkan good luck kepada anda semua supaya korang mudah untuk mendapatkan player Iconic Moment tersebut. Okey, saya minta maaf yang mana untuk kali ni saya tak buat trick untuk AC Milan. Okey, sebelum tu kita ada POTS. Okey, korang boleh lihat lah kita ada Brasileirao Asai 2020. Okey, so sebenarnya ada je player macam yang agak padu. Okey, first kita ada Bruno Henry Quayle. So korang boleh lihat dia punya speed memang very high, iaitu full 99. And then ada juga Gabriel Barbosa. And then ada Fagner yang mana brand untuk FIFA World Cup. Okey, right back. Okey, so yang ni pun saya tak draw sebab saya yakin ramai antara anda semua macam tak draw yang ni, so saya minta maaf. Okay, yang mana korang draw dekat sini, saya ucapkan good luck kepada anda semua. Okay, so kita teruskan untuk tujuan kita kali ni guys. Okay, lama, memang lama gila saya orang kata simpan saya punya eFootball point. And korang boleh lihat lah yang mana saya punya eFootball point ini orang sekarang ni berjumlah 76,000 guys untuk eFootball point. Dan saya pun telah buat, orang kata telah fikir masak-masak semalam. Korang boleh lihat ada ramai gila player Iconic Moment dekat sini, dan saya memilih seorang, iaitu yang lain dan bukan Van Basten lah. Okay, so ramai jugalah yang saya punya target macam Robson and Irwin, juga Forlan. Tapi yang mana Forlan korang pun saya dah dapat yang untuk Manchester United, dan Irwin pun saya dapat juga. So saya punya target maybe Robson, tapi Robson dia ada lagi dia punya Iconic Moment yang lagi padu daripada yang ni lah, ataupun berikan rating dia lagi tinggi daripada yang ni. So mungkin saya target yang untuk itu. So tengoklah yang mana saya target. Okay. So guys, kenapa saya cakap Van Basten ni saya nak dapatkan guys? Korang boleh lihat, walaupun korang tahu yang mana Van Basten kalau nak ikutkan, okay, yang mana ada je dekat draw untuk kali ni. Tapi saya berkata cakapkan, okay, yang mana perbezaan untuk Van Basten ni dengan eFootball Point tu agak berbeza. Okay, so untuk perbezaan keseluruhan saya akan tunjukkan di last video lepas ni. Okey, kita cuba untuk compare. Okey, so saya ulang lagi, untuk Van Basten ni dia punya full match rating adalah 97, dan untuk club booster adalah 99. Okey, 28 tahun lah. So kalau dekat eFootball tahun eFootball point tu boleh dikatakan yang juga itu 24 tahun. Okey, berbeza 4 tahun, kita lihat dahulu. Okey, dekat Van Basten dekat sini guys. Okey, so korang boleh lihat untuk Van Basten ni berusia 24 tahun. So muda 4 tahun daripada yang tadilah. Okay, so korang boleh lihat dan ikut video kali ni, korang rasa berbaloi ataupun tidak? Lepas ni saya akan cuba untuk comparekan lah. Okay, so saya akan cuba untuk sign guys. Okay, first player eFootball point yang saya akan cuba untuk sign iaitu Van Basten guys. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Dengan berjumlah 27,000 eFootball point to obtain the following, I'm Van Basten. Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my club, iaitu Van Basten guys. Okay, first guys, rasa macam agak menebarkan. Okay, nice. Sebab kita nak kumpul eFootball point ni agak orang kata sohat sedikit. So korang boleh lihat lah. Okay, Van Basten.
Nice, alhamdulillah. Okay, so untuk sekarang ni saya akan okay, kalau boleh ada sold out lah. Alright guys, so untuk sekarang ni saya akan cuba untuk match ratingkan dahulu. Kita lihat dahulu untuk Van Basten ini. Okay, untuk players and then deck sign. Okay, level dia 1/27 guys. Okay, kita just training. Dan saya akan gunakan 5 star special trainer. Okay. Saya rasa macam makan penuh tapi kita tengok dululah. Okay, so ada sikit lagi. Dah sekarang ni dah capai 98 guys. Okay, untuk Van Basten ni. So, untuk Van Basten ni dia punya match rating untuk biasa 99 dah, korang boleh lihat. Okay, yang ni bukan club booster lagi guys. So, kalau club booster memang 100, so lagi tinggi lah daripada Van Basten yang untuk draw tadi lah, yang 28 tahun itu. Okay, so sekarang ni saya akan cuba untuk masukkan dahulu. Alright, so maybe kalau saya gunakan AC Milan, okay, saya akan gantikan Ronaldinho Gaucho, iaitu 100. Paolo Maldini saya gantikan dengan Bacon bawah 98. So adalah satu build up and then satu destroyer, so maybe sesuai. And then Pipo Inzaghi ni kalau nak ikutkan guys, dia ni super sub lah. Dia macam kalau first 11 saya guna tu, tapi okey je sebenarnya. Tapi saya lebih suka kepada super sub lah untuk Pipo Inzaghi ni. Tapi yang saya harankan yang mana saya dapat ni, dia punya Pipo Inzaghi, dia punya, korang boleh lihat playing style tu adalah ADV striker. So kalau korang nak tahu mana Pipo Inzaghi ni sebenarnya goal poacher. Maybe yang untuk iconic moment yang lain baru dia goal poacher lah. Okey, so saya akan gantikan dulu dengan Fernando Torres maybe. And then kita berbalik kepada yang kita dapatkan tadi, itu dead sign. Korang boleh lihat Van Basten 99, so maybe saya akan gantikan dengan Michael Owen. Okay guys, so korang boleh lihat dia punya rating adalah 100 guys untuk club booster of AC Milan. Okay, maybe saya akan gunakan trio macam ni, korang boleh lihat. Okay, sebab defensif pun saya jarang, kalau saya dapat right card pun saya lebih kepada Vieira lah saya letakkan. Okay, so kita lihat untuk Van Basten ni dia menggunakan kaki kanan. And then Pipo Inzaghi pun kaki kanan guys. Okay, korang boleh lihat. Alright, saya savekan dahulu. Okay, so kita akan baca attributes dan saya akan cuba untuk buatkan perbezaan lah lepas ni. Okay, sebelum tu saya akan cuba untuk use item kan. Korang boleh lihat mana Mario, maaf saya Mario pula dah. Van Basten ni dia boleh bermain untuk second striker lah. So kita lihat dahulu, center forward dia adalah 100 and then dia punya second striker 94 guys untuk Van Basten. Okay, really nice. And kita lihat untuk attacking midfielder adalah 91, center midfielder 86, defensive midfielder 87 guys. Okay, left back 81, center back 69, right back 81 juga. Okay, untuk goalkeeper biasalah dalam 40 saja untuk player yang bukannya goalkeeper. Dan saya akan cuba untuk testingkan untuk coach lain. Maybe ada di antara anda semua yang nak testing dia punya right wing forward ke apa semua tu. Okay, testing untuk El Roman dahulu. Okay, left wing forward dia adalah 88 untuk Van Basten ini, korang boleh lihat. Okay, dan kita testing right wing forward 88 juga guys. Okay, apa juga dengan left midfielder, kita testing untuk left midfielder. Okay, saya pun kita testing untuk Gasperini. Okay, Van Basten dia punya left midfielder 84 dan right midfielder 84 guys. Okay, so untuk sekarang ni saya akan cuba untuk buatkan perbezaan. Okay, so untuk Van Basten ni saya boleh katakan yang ini 24 tahun. Dan dengan untuk draw tadi 28 tahun. Maybe tu saya cakap yang berusia sikit lah, itu old version. Okay, so korang boleh lihat dia punya offensive awareness iaitu 99 guys. Lalu yang untuk draw tadi ataupun 28 tahun tadi pun sama, itu 99. And then dia punya ball control dekat sini 98. So kalau yang untuk Van Basten yang 28 tahun tu agak rendah guys, jatuh 6 poin itu 92 guys. Okay, memang agak berbeza ketara dia. Seterusnya kita lihat untuk dribbling, yang ni 92 dan yang draw 93. Haa, okay, untuk draw tu naik lah 1 poin, itu lagi tinggi untuk dribbling tapi berbeza 1 poin saja. And then tight position, yang ni 96. Tapi yang kalau satu lagi berbeza juga 1 poin tapi rendah, jatuh 1 poin itu 95 guys. Okay, untuk low pass 88 dan yang untuk draw
85, jatuh 3 poin. Okey, untuk Lofted Pass yang ni 89, tapi untuk draw tadi 86 juga jatuh guys. Okey, jatuh 3 poin guys. Okey, untuk finishing korang boleh lihatlah full 99 dan sama juga dengan yang 28 tahun iaitu 99 juga. And then heading yang ni 94. So yang tadi untuk dia punya tandukan jatuh juga itu 92 guys untuk heading dia. So banyak jatuh lah untuk Van Basten yang ni sebab yang dengannya tu. Sebab korang buatkan mana dia punya rating pun agak berbeza full match rating dia. Okay, kita lihat untuk set piece taking yang ni 88. And then yang tadi itu yang draw 86 juga turun 2 jatuh 2. Ker 83. Ker 83. Okay, dan yang tadi 81 jatuh 3 guys. Okay. And then untuk speed 88, and then yang tadi pun jatuh yang 28 tahun pun jatuh 2 poin iaitu 86. Acceleration 82, tapi yang ni okey untuk acceleration naik lah iaitu 2 guys. And untuk acceleration pecutan 84 guys. Okey. Kicking power 96. So yang untuk kicking power yang 28 tahun jatuh 2 iaitu 94 saja. Jam 87. Okey, untuk jam. Dan yang 28 tahun untuk jam dia tinggilah itu 90 guys. Okay, and the physical contact 91. Dan yang ni jatuh 1 poin iaitu 90. Maafkan saya, yang ni 91 dan 28 tahun tu jatuh 1 poin iaitu 90 saja. Balance 74 yang ni. So yang tu pun jatuh 2, 72. Stamina yang ni 86. So yang 28 tahun ni punya stamina 83 guys. Okay, defensive awareness 88. So yang 28 tahun 55. Yes, jatuh 3 poin. And then ball winning yang ni 59. So yang tu 57 jatuh 2 poin. And aggression last but not least 63. So yang tu pun jatuh iaitu 60 saja. So jatuh 3 poin. So korang boleh lihat lah dekat sini yang mana Van Basten ni boleh dikatakan yang untuk eFootball point ni lagi padulah berbanding untuk draw dekat situ. Tapi saya bukanlah menjatuhkan semangat anda. So pada korang yang macam nak draw untuk mendapatkan Van Basten, boleh untuk mendapatkan Van Basten. Okay, untuk skill korang boleh lihat dia ada scissors fan, cut behind and turn, heading, chip shoot control, long run shooting, rising shoot, acrobatic finishing, heel trick, one time shoot and one touch pass. So dia punya skill 10 per 10. And then dia punya inspire dribble on the break, low pass and lofted pass. Okay, playing stats dia, okay, poacher guys, boleh dikatakan goal poacher. So goal poacher ni kalau bola depan goal tu korang jangan risau, memang akan goal lah. Okay, insyaAllah akan goal. And then dia punya COM playing stats adalah trickster, agility king and long ranger. Okay, sebenarnya saya ingatkan yang untuk apa ni, people in life goal poacher, tapi Van Basten goal poacher guys. Okay, so korang boleh lihatlah dekat sini yang mana untuk player-player ni. Okay, so maybe saya akan gunakan testing untuk this squad guys. Okay guys, so itu sahaja daripada saya, Farhan. Okay, seperti biasa, jika korang ada soalan-soalan yang ingin ditanyakan kepada saya, sila tanya sahaja di dalam komen. And macam biasa, saya Farhan ingin memohon maaf jika saya ada tersalah silap kata, tersasul bahasa ataupun tersalah informasi. Saya ingin minta maaf kerana yang baik itu datang daripada Allah SWT, dan yang buruk itu jujur saya kata datang daripada silap saya sendiri guys. Okay guys, so okay, korang boleh lihat lah dekat sini yang mana saya pun ada gulit. Okay, maybe kita takkan contoh. Okay, gulit main kat situ. And then right card letakkan kat sini, defensive midfielder. Alright guys, so itu sahaja daripada saya, Farhan. Okay, so minta maaf hari ni kurang suara, kurang jelas, tak sangat-sangat. Okay, thank you guys for watching my video. Thank you very much. Jumpa lagi next video, insyaAllah bersama saya, Farhan.